On the jazz GK ya. Kita nak upgrade brake four port. Yang asal dia ni, yang sebelah kiri jazz GK ni, yang sebelah kiri original dia. Sekarang kita akan pasang brake ni four port 305mm dekat Honda Jazz GK. Ni kita tengah proses tengah pasang. Yang sebelah kanan dah siap. Kalau ada kereta nak upgrade brake, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Yang ni pasang ni dalam tinggal kereta, tak perlu nak tinggal satu hari, terus boleh siap. Terus boleh siap. Okay. Macam-macam pilihan ada kat sini, brake macam-macam ada. Dia orang terus boleh buka dan pasang. Okey, kita tengok brake kat sini. Warna boleh pilih ya, warna boleh pilih, nak brake apa semua ada. Semua ada. Ini cantik. Kita tengok ni. Memang cantik. Just GK. Okay, kita tengok sini. Lower arm ada. Macam-macam kereta ada lah ni. Tinggal nak pasang sebelah kiri je lagi. Okay, brake dah siap pasang. Kita nak feeding ya, buang angin. Okay, dah siap dah pasang. Minyak brake pun kita dah top up lah. Kita tengok yang sebelah kiri pula. Okay, yang sebelah kiri pun dah siap juga. Memang cantik. Honda Jazz GK ya. Upgrade brake 4 port dekat LAN Automotive Engineer. Okay, ni masa yang ditunggu-tunggu. Kita nak tengok fit ke tak fit, comel ke tak comel. Memang fit-fit ya. Memang cantik, penuh. Memang cantik ya. Smart ya. Kalau ada nak buat macam ni, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Okey, ni yang sebelah kiri pula. Yang sebelah kiri pun dah siap. Sekejap lagi kita nak test. Memang cantik, fit-fit ya. Okay, sekarang dah siap. Memang cantik ya. Honda Jazz GK upgrade brake 4 port dekat LAN Automotive Engineering Work. Okay, kita tengok barang kat sini. Macam-macam lagi ada. Macam-macam size ada. Macam-macam brake ada. Macam-macam Brembo ada. Sini memang kilang dia, kilang brake. Nak 2 port, 4 port semua ada. Nak beli barang nak suruh post pun ada. Kita tengok barang yang orang suruh post lah. Ni yang orang beli, yang orang suruh post. Okay, kita orang dah packing dah. Lajen ni dah siap lah. Sekarang ni kita nak try. Yang tengah menonton tu, jangan lupa tekan button subscribe dan share kalau ada nak upgrade brake. Tak kira apa kereta pun, depan belakang semua boleh buat. Memang cantik lah. Fit-fit lah. Honda Jazz GK upgrade brake 4 port depan. Dekat LAN Automotive Engineering Work. Dia size dia 315mm. Sekarang ni rim size 16 lah. Rim size 16. Mau fit-fit. Warna brake boleh pilih, nak warna apa-apa bagi tahu je. Tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share.
Sekian dulu daripada saya, LAN Automotive Engineering Works.